you. Oh, sakata na ug ta. Ah, buga atas karan oi. So yeah, number 4 super berm. Super berm. Atau super football? Oh. Okay. Yeah, you want it radio? Poin po din na yung likod niya eh. Super berm! Super berm! Dota ni ba doy? Super berm.
is my let me out. Eh? Munong tagol to, langanin man kayo. Lumi kay bird. Si. Lumi kay bird di lang. Lumi kay bird. Mikir buruk, mana ramah? Huiya sam kamu tu, oh huiya kamu tu? Pui pui tu kau? Tapi kau, dia kan nak diri nak guna pui pui, dia nak guna. Pui pui, tu point port baru mau balik yang ligit. Balik kat yang kau nana, terang kau tu mental. Gigi, hah? Baik. Holy shit. Ngita kayo ko. Dirt jumps. Super berm. Ito dito. Ah, dito. Hindi yung tanaw ko naman yung sign dito. Puy-puy, no? Ayun, mawaha rin eh. Ha? Ha? Itong wolf tooth? Try! Dito ba? Oo, na. Super berm. Super berm, dito? Oo. Dirt jumps. Fire! Come on! Kita weh.
Dropping!